السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا وسيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل أقلة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا بالتأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم Allahumma aftah alayna hikmatak wa anshur min khaza'ini rahmatik ya arhamar rahimin amma ba a. Muslimin muslimat hadirin hadirat para pencinta Al-Quran yang diberkati Allah Subhanahu wa taala kita lanjutkan bacaan kita daripada juzuk yang kelima dari al quranul karim ayat kedua daripada juzuk yang kelima iaitu ayat 25 سورة النساء فمن الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات. والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض. فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف. محصنات غير مسافحات ولا متخذات اخدان فإذا أحسن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنت منكم وأن تصبروا خير لكم wallahu ghafurur rahim. صدق الله العظيم. Terjemahannya ialah dan sesiapa di antara kamu yang tidak mempunyai kemampuan yang cukup dengan perempuan-perempuan yang baik-baik, yakni yang merdeka, yang terpelihara kehormatannya, lagi beriman, maka bolehlah kamu berkahwin dengan hamba-hamba perempuan yang beriman yang kamu miliki Dan Allah lebih mengetahui akan iman kamu Kamu masing-masing suami yang merdeka dan isteri dari hamba abdi sekalipun Adalah berasal sama yakni dari Adam dan seagama pula oleh itu berkahwinlah dengan mereka dengan izin wadinya serta berikanlah mas kahwinnya bil ma'ruf menurut yang patut mereka yakni hamba-hamba perempuan yang akan jadikan isteri hendaklah yang sopan bukan perempuan-perempuan lacur dan bukan pula yang mengambil lelaki sebagai teman simpanan kemudian setelah mereka yakni hamba-hamba perempuan itu berkahwin lalu mereka melakukan perbuatan keji yakni zina maka mereka dikenakan separuh dari hukuman seksa yang ditetapkan ke atas perempuan-perempuan yang merdeka hukum perkahwinan yang demikian yakni yang membolehkan seorang berkahwin dengan hamba-hamba perempuan itu ialah bagi orang-orang yang bimbang melakukan zina di antara kamu dan sabarnya kamu yakni tidak berkahwin dengan hamba-hamba perempuan Yaani sehinggalah kamu berkemampuan berkahwin dengan perempuan yang merdeka adalah lebih baik bagi kamu dan ingatlah Allah Ghafurur Rahim Allah Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani Hadirin hadirat rahimakumullah pada ayat yang lalu kita menceritakan tentang kalimah al-muhsanat dan kalimah muhsanat datang dalam pelbagai pengertian mengikut kepada konteks ayat Secara umumnya kalau diterjemahkan kalimah muhsanat ialah wanita-wanita yang memiliki kehormatan diri yang menjaga harga diri mereka disebutkan sebagai muhsanat. Sebagai contoh dalam ayat ke-23 surah An-Nur Allah mengingatkan innal ladzina yarmuna muhsanatil ghafilatil mu'minat. Sesungguhnya mereka yang menuduh wanita yang mulia wanita menjaga kehormatan dirinya yang sangat jauh daripada perbuatan-perbuatan buruk mereka yang menuduh perempuan itu maka yang dituduh itu akan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala jadi merujuk kepada kalimah itu mana-mana perempuan sama ada yang berkahwin ataupun belum berkahwin maka dikategorikan sebagai mereka yang muhsan begitu juga bila mana Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan tentang peribadi mulia berkaitan dengan Sayyidatina Maryam alaihi salam. Allah sebutkan Maryam alaihi salam ahsanat farjaha wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha. Dan Maryam putri kepada Imran yang sentiasa menjaga kehormatan diri. Jadi secara umumnya mereka yang menjaga diri afifah seorang yang mempunyai harga diri dan menjaga kehormatan dirinya di kalangan perempuan. Tidak kira apa status mereka, merdeka, hamba abdi yang berkahwin dan tidak berkahwin, maka mereka disebutkan sebagai muhsanat. Tetapi dalam pembahasan surah An-Nisa ini tuan-tuan perlu dilihat kepada konteks ayat. Dalam ayat ke-24 yang lalu kita sebutkan yang dimasukkan dengan muhsanat ialah perempuan yang telah berkahwin. Yang mana status mereka sekiranya dijadikan sebagai tawanan perang. Suami mereka melarikan diri maka terbubarlah perkahwinan di antara perempuan yang dijadikan tawanan dan suami yang telah pun melarikan diri. Tetapi sekiranya ditawan bersekali di antara suami dan isteri itu maka tidak terbubar perkahwinan mereka. Jadi itulah yang dimaksudkan pada ayat yang lalu. Terbubarnya perkahwinan seorang itu bila mana salah seorang daripada mereka melarikan diri dan wanita itu, isteri itu ditangkap dan di bawah tuannya yang baharu. Pada ayat berikutnya tuan-tuan, ayat yang sedikit panjang pada kesempatan ini, Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan beberapa panduan dan juga peraturan bagi lelaki yang merdeka yang ingin berkahwin dengan wanita di kalangan hamba abdi. Secara umumnya perkahwinan itu dihukumkan harus. Tetapi adanya empat piawaian yang disebutkan dalam ayat ini. Berbeza dengan wanita yang merdeka yang ingin berkahwin dengan lelaki di kalangan hamba abdi. Maka tidak boleh perkahwinan itu diadakan. Disebabkan taraf status yang sangat berbeza dalam perkahwinan sesama yang uh, di, dalam perkahwinan yang dianjurkan oleh syarak pentingnya ada kafaah kan sepupu di kalangan suami dan juga isteri dan sebaik-baik perkahwinan ialah di antara lelaki yang merdeka dengan perempuan yang merdeka itulah merupakan syarat yang asas dalam sesebuah perkahwinan kita lihat bagaimana sistem perkahwinan ini sangat diteliti oleh syarak kerana fitrah bagi manusia itu ingin melakukan hubungan Kan, di antara lelaki dan perempuan dan tidak boleh melakukan hubungan melainkan dengan akad perkahwinan yang sah semata-mata. Jadi tuan-tuan, apakah garis panduan yang diletakkan oleh syarak? Seorang lelaki yang merdeka ingin berkahwin dengan wanita di kalangan hamba abdi. Perkahwinan itu perlulah berdasarkan beberapa uh, syarat yang dikenakan oleh syarak. Sebagai contoh pada syarat yang pertama Allah sebutkan waman lam yastati' minkum taula. Dan barang siapa di kalangan kamu wahai lelaki yang tidak berkemampuan yang tidak ada taulan. Taulan tuan-tuan diterjemahkan ialah kemampuan. Sama ada kemampuan dari segi harta terutamanya dari segi material yang ingin diberikan sebagai mas kahwin. Pada ayat ke-24 yang lalu Allah menekankan betapa pentingnya pemberian mahar Pemberian mas kahwin kepada wanita yang ingin dikahwini Lalu adanya di kalangan lelaki yang diberi ditimpakan ataupun Allah Subhanahu wa taala menjadikan dia di dunia ini akan diuji dengan kekurangan harta tidak mampu berkahwin sekalipun dengan keadaan kewangan yang sangat sedikit Lalu orang ini kata Allah Subhanahu wa taala yang tidak mampu berkahwin an yankihal muhsanat al mukminat. Dia tidak mampu berkahwin dengan al muhsanatil mukminat. Kita perhatikan kalimah al muhsanat dalam ayat ini maksudnya berbeza dengan ayat sebelumnya. Kerana dalam ayat ini tuan-tuan pada ayat ke-25 ini al muhsanatil mukminat maksudnya ialah al harair. Wanita-wanita mukminah yang merdeka. Wanita-wanita merdeka yang belum berkahwin juga disebutkan dengan muhsanat. Jadi barang siapa lelaki yang merdeka yang tidak memiliki harta yang banyak tidak mampu memberikan mas kahwin seperti mana keadaan setempat maka Allah Subhanahu memberikan mereka alternatif famim madakat aymanukum min fatayatikumul mukminat. Bolehnya wanita yang tidak mampu memberikan mas kahwin kepada perempuan yang merdeka kerana jumlah yang mungkin tidak mampu ditanggung. Dia berkahwin dengan wanita di kalangan hamba abdi. Dan juga hamba abdi dalam ayat ini Allah Subhanahu wa taala menyebutkan dengan fatayatikum, fatah. Maksudnya ialah kalau diterjemahkan dari segi bahasa ialah pemudi. Tetapi dimaksudkan ialah hamba abdi di kalangan perempuan. Nabi sallallahu alaihi wasallam menegah memanggil hamba abdi memanggil hamba abdi itu dengan kalimah abd. Wahai hamba-Ku. Kerana hamba sebenar-benarnya ialah seorang makhluk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita menyebutkan hamba abdi itu sebagai sebutan yang dikenali, tetapi tetap majikan itu perlu memanggil hamba abdinya dengan sebaik-baik panggilan. Tidak dia menyebutkan wahai hamba abdiku, tetapi menggunakan kalimah wahai fatayati ataupun ya fataya kan wahai pemudaku dalam bahasa Arab. Maksudnya ialah sebagai satu pengiktirafan dan tidak melanggar hukum syarak. Kerana hamba yang sebenar-benarnya ialah seorang manusia kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan bahawa dalam keadaan seseorang itu kesempitan harta tetapi tetap dia ingin berkahwin. Tidak boleh dia melempiaskan hawa nafsunya di tempat yang tidak sepatutnya. Dibolehkan dia berkahwin dengan hamba abdi dan hamba abdi itu Peraturan yang kedua ialah perlunya dari kalangan wanita-wanita yang mukminah. Tidak boleh seorang itu berkahwin sekali pun dengan hamba abdi dengan berlainan agama. Perlunya uh, merupakan wanita yang mukminah juga beragama Islam. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberikan pengertian wallahu a'lamu bil imanikum. Allah mengetahui akan keadaan iman kamu. Setengah kamu daripada setengah yang lain falsafah ini sampaikan dalam ayat ini tuan-tuan ialah secara tidak langsung Allah mengingatkan pada kita dari segi penampilan itu diketahui oleh manusia tetapi dalam hati seseorang Allah mengetahui keadaannya walaupun seorang itu merupakan status hamba abdi tetapi kedudukannya mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala betapa ramai yang mungkin seorang itu dalam kategori hamba abdi yang mungkin banyak kekurangan dengan orang-orang yang merdeka dari segi status dari segi kedudukan di mata masyarakat tetapi di sisi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tidak ditentukan sama ada orang itu merdeka ataupun hamba abdi yang penting Allah menilai kedudukan hamba-hambanya berdasarkan ketakwaan dalam surah al-hujurat Allah ingatkan inna akramakum indallahi atqakum sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu bukanlah berdasarkan status pada pandangan masyarakat tetapi apa yang berada dalam hati kamu iaitu ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita lihat betapa ramai di kalangan ulama zaman silam moyang mereka merupakan daripada kalangan hamba abdi. Sebagai contoh Al Hasan Al Basri, Muhammad bin Sirin, Abu Uwanah, begitu juga dengan Al Imam Al Bukhari rahimahumullah. Nenek moyang mereka pada satu dahulu merupakan di kalangan hamba-hamba abdi. Kemudian bertukar status menjadi orang yang merdeka. Lalu itulah dalam ayat ini tuan-tuan sepintas lalu Allah menyebutkan janganlah dipandang hina akan kedudukan hamba abdi. Kalau terpaksa berkahwin dengan mereka disebabkan ketidakcukupan harta kamu yang pentingnya mereka mukminah maka boleh berkahwin dengan mereka. Ba'dukum min setengah kamu daripada setengah yang lain. Allah mengingatkan bahawa walaupun adanya kategori manusia zaman dahulu orang yang merdeka, orang yang merupakan hamba abdi tetapi pada akhirnya kesemua mereka berasal daripada ibu ayah yang sama iaitu Nabi Adam dan juga Hawa AS. Kemudian syarat yang berikutnya tuan-tuan setelah mana dua syarat yang kita sebutkan lelaki boleh berkahwin dengan wanita yang merupakan hamba abdi kalaulah tidak memiliki harta yang cukup. Yang kedua wanita yang ingin dikahwin itu ialah merupakan wanita mukminah. Syarat yang ketiga ialah Allah Subhanahu wa taala sebutkan fankihuhunna idni ahlihin. Perlunya untuk فَانْكِعُهُنَّ بِإِذْنِ ahlihin. Perlunya berkahwin dengan wanita itu dengan keizinan daripada tuannya. Dan kita uh, berkahwin dengan seorang hamba abdi wanita. Dan wanita itu mempunyai tuannya, mempunyai majikannya. Maka majikan itu perlu diminta izin supaya kita berkahwin dengan hamba abdi perempuannya. Dan juga ditambah sekiranya wanita itu mempunyai wali di kalangan adik keluarga. Dari segi hukum syarak perlunya ada keberadaan wali dalam melangsungkan akad perkahwinan. Kan dalam erti kata tuan-tuan wanita yang merdeka, merdekanya wanita yang dalam status merdeka maka cukuplah uh, walinya untuk menyempurnakan akad perkahwinan. Tetapi kalaulah seorang hamba abdi wanita, maka perlu mendapat keizinan tuannya dan kebenaran daripada walinya. Jadi itu merupakan satu rukun dalam akad perkahwinan dan Nabi SAW menyatakan mana-mana perempuan yang menikahkan dirinya tanpa keizinan wali, maka Nabi menyebutkan fanikah uha batil. Nabi menyebutkan bahawa perkahwinan itu batil. Batalnya perkahwinan itu tidak sah. Dan Nabi menyebutkan sebanyak tiga kali. Fanikah uha batil, fanikah uha batil. Maksudnya di sini tuan Tan, dalam apa juga keadaan wanita itu tidak boleh berkahwin, melainkan keizinan daripada wadinya, ditambah keizinan majikannya kalau dia seorang hamba abdi. Tetap juga mereka ini tuan-tuan walaupun dalam keadaan kita sebutkan lelaki tadi tidak mempunyai kecukupan harta tetap perlunya dia memberikan mas kawin itu sekadar kemampuannya. Wa atuhunna ujurahun nabil ma'ruf berikanlah mas kawin dengan kadar yang sepatutnya. Kan mengikut kemampuan yang ada. Walaupun dia kita sebutkan tadi seorang lelaki tadi tidak mampu berkahwin dengan wanita yang merdeka disebabkan kadar mas kawin yang terlalu tinggi bagi baginya. Jadi dia boleh mencari hamba di kalangan perempuan tetapi perlu juga diberikan mas kahwin mengikut apa yang dia mampu. Dan kemudian syarat yang keempat untuk berkahwin dengan hamba abdi perempuan ini ialah bukanlah perempuan itu dalam kategori wanita yang buruk akhlaknya ataupun yang lebih menduga-citakan seorang wanita yang pernah melakukan hubungan seks dengan uh, dengan orang lain dengan cara yang salah iaitu perbuatan zina. Allah mengingatkan yang perlu untuk dicari sebagai isteri itu ialah muhsanatin ghairu musafihat wala muttakhidat aqdhan. Seorang wanita yang terpelihara akan kesucian dirinya bukan wanita yang buruk keji akhlaknya dan bukan di kalangan orang yang berzina. Bahkan tidak boleh semena-mena menjalinkan hubungan lelaki yang bukan mahram tanpa ada alasan tanpa ada kepentingan yang mendesak kerana pada asalnya Allah Subhanahu Wa Taala membezakan lelaki dan perempuan ini dengan batasan ikhtilat yang perlu dijaga. Kemudian pada ayat ataupun pada isi kandungan berikutnya Allah mengingatkan apakah hukuman yang dikenakan kepada hamba abdi yang telah berkahwin tetapi kemudian melakukan hubungan zina. Allah sebutkan faida uhsinna fa in ataina bi fahishatin fa alayhi an nisfu ma ala al muhsanati min al dan bila mana mereka berkahwin kan hamba abdi perempuan ini telah berkahwin tetapi kemudian dia melakukan perbuatan zina dia bukan melakukan hubungan fizikal itu dengan suaminya jadi tuan-tuan sebelum itu bila mana hamba abdi ini telah pun berkahwin maka tuannya tidak boleh menyentuh hamba abdi itu lagi walaupun kita sebutkan secara dasarnya hamba abdi ini boleh digauli oleh majikan oleh tuan kepada hamba abdi itu tetapi dengan dengan erti kata kalaulah hamba abdi itu tidak memiliki suami ataupun terbubar perkahwinannya yang lalu maka ham, maka majikan yang baru boleh menggauli hamba abdinya itu tetapi kalau hamba abdi itu telah berkahwin dengan suami maka haram sama sekali majikan itu menyentuh akan hamba abdinya sendiri dan kalau wanita itu, kalau hamba perempuan itu melakukan hubungan zina, maka hukuman yang ditimpakan ke atas penzina itu ialah separuh daripada hukuman yang dikenakan kepada wanita yang merdeka. Kalau wanita yang merdeka melakukan hubungan zina dan wanita itu belum berkahwin ghairu muhsan, maka akan dikenakan hukuman sebat dengan 100 sebatan. Tetapi kalau wanita merdeka yang telah berkahwin melakukan hubungan zina maka akan direjam sehingga mati. Tetapi untuk kategori hamba abdi Allah mengurangkan taklif kepada mereka. Kerana, kerana orang yang merdeka ini adanya beberapa tanggungjawab yang perlu dipenuhi dan mereka akan diberikan ganjaran berdasarkan tanggungjawab yang mereka lunaskan. Hamba abdi tuan-tuan terdapat beberapa pengurangan hak oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kalau orang yang merdeka ini dituntut untuk melaksanakan ibadah haji. Tetapi tidak wajib ibadah haji itu kerana ketidakmampuan di kalangan hamba abdi. Hamba abdi tidak memiliki harta yang banyak, maka Allah Subhanahu wa taala tidak mewajibkan seperti mana wajibnya kepada orang-orang yang merdeka. Jadi ada beberapa pengurangan hak di antara orang yang merdeka dan orang yang merupakan hamba abdi. Contohnya dalam pelaksanaan ibadah haji. Begitu juga sebagai contoh untuk wanita yang merdeka ketika mengerjakan solat maka aurat itu perlu untuk ditutup sepenuhnya secara sempurna tetapi untuk hamba abdi berwujud perbincangan di kalangan ahli ilmu bahawa aurat aurat mereka tidaklah seberat seperti mana wanita yang merdeka dalam solat kalaulah mungkin ketika mengerjakan solat hanya sehelai dua helai rambut yang menjurul yang tidak ditutup maka solat si hamba abdi perempuan ini tetap sah berbanding dengan wanita yang merdeka dan walaupun sehelai rambut sekalipun ha, tidak boleh terkeluar daripada telukung mereka sebagai contoh. Tetapi hamba abdi dikurangkan daripada hukum syarak ha, sebagai keringanan pada mereka. Begitu juga kalau mereka ditimpakan dengan hukuman hudud. Tidak seperti mana wanita yang merdeka sama ada di seratus sebatan dan juga direjam bagi wanita yang telah berkahwin. Tetapi untuk hamba abdi ini tidak ada hukuman yang membawa terbunuhnya mereka. Kan? Lalu Allah SWT menyebutkan dalam ayat, ayat ini Nisfu ma'ala al-muhsanat Mereka dikenakan hukuman hanya separuh Kalaulah tadi kita sebutkan 100 sebatan untuk wanita yang merdeka Tetapi hamba abdi separuh daripada itu Hanya dikenakan sebanyak 50 sebatan Min al-azab daripada hukuman hudud yang Allah SWT telah pun turunkan dalam Al-Quranul Karim. Dan ayat ini tuan-tuan diakhiri dengan ذلك لمن خشي العنه منكم demikianlah bagi mereka yang takut melakukan hubungan zina di kalangan kamu jadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan pada pengakhiran ayat ini bahawa bolehnya lelaki untuk berkahwin dengan hamba abdi perempuan yang pertama kalaulah dia uh, tidak memiliki harta yang banyak untuk berkahwin dengan wanita yang merdeka yang kedua perlu berkahwin dengan hamba abdi di kalangan wanita yang mukminah yang ketiga ialah kategori wanita mukminah itu ialah tidak pernah ataupun bukannya memiliki akhlak yang buruk. Yang pernah melakukan hubungan zina dengan orang lain. Dan yang keempat ialah dalam keadaan lelaki itu dia takutkan kalau dia tidak berkahwin maka akan menjebakkan dirinya daripada perbuatan yang dilarang oleh Allah iaitu zina. Tetapi pada pengakhiran ayat ini Allah Subhanahu mengingatkan bahawa lebih baik kamu bersabar. Yang ini kamu mengumpul harta, Sehinggalah kamu berkebolehan untuk berkahwin dengan wanita merdeka maka itu lebih baik. Kata Allah wa antasbiru kalau kamu wahai lelaki bersabar sehinggalah kamu mampu khairul lakum itu lebih baik kepada kamu. Ah ha, kerana tuan-tuan antara kesan berkahwin dengan seorang hamba abdi perempuan ini walaupun hamba abdi ini merupakan isteri kepada suaminya isteri kepada suaminya tetapi tetap, tetap perlu untuk diberikan prioriti itu kepada tuannya kepada hamba kepada tuan kepada hamba abdi perempuan. Sehingga kan kalau dia memanggil dalam satu keperluan urusan, maka hamba abdi perempuan itu perlu mengutamakan panggilan tuannya berbanding suaminya sendiri. Begitu juga kalaulah daripada perkahwinan si suami dengan hamba abdi ini melahirkan zuriat, maka anak itu sekalipun walaupun dibinkan kepada ayahnya secara si biologi, tetapi tetap ayah, tetapi tetap cahaya mata daripada mereka itu, cahaya mata daripada hamba abdi perempuan dan suaminya anak itu tetap milik kepada tuan kepada majikannya. Kerana itu Allah mengingatkan bahawa lebih baik berkahwin dengan wanita yang merdeka lebih baik kepada kamu. Wallahu ghafurur rahim dan ingatlah Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun lagi Maha Mengasihani akan hamba-hambanya. Wallahu taala a'la wa a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور اللهم إنا نسألك خير هذا اليوم نوره وفتحه وبركاته ونعوذ بك من شر ما فيه ونعوذ بك من شر ما بعده اللهم إنا نعوذ بك من الكسل وسوء الكبر اللهم إنا نعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا حلالا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته